Hello mga Kadventure! Welcome again to my channel, Tikong TV. So, karoon ka buntag mga Kadventure, mga ano po ni Nicole, kaupan ako ang partners. Masa'y sudari mo Nicole? Pansit. Huwag, pansit na puro no? Walang sudar. So, ang sapay wala dun. Piratahan natin yung pansit. Okay. Kaon tama lagi jur, pantit. Yeah, Nicole, saya emang kau yang. Kebalok kau kamu kan? Kebalok kau kamu gamet? Karena aku cara. Hah? Nah, taruh nggak usik kayu? Ini bisa apa nih? Siapa gamet? Kita cabut. Asal tahu. Mana yang mau sudan dulu mga kadijur? Pansit? Lingkai. Oh nah, makau mau pansit? Oh terus, makau mana? Nah, oke? Okay. Bantu trigo. Satu lagi ilah apa nak binle? Ini musik musik. Kau dah? Mau mau. Ami. Kau mau lutut eh? Kuno. Kau mau lutut? Bila mana kau kuno? Nah, ini berimbuk. Nah. Woi, nanto. Siapa nanto? Papa. Pasai ni. Taruh apa lagi mahu sih kau? Nah, kau kerap pun mungkin itu. Nang gimana? Bila tu saya sudah ni ke? Walau saya sudah. Kau. Ayuh, ayuh berhenti dah. Aku nak kau, aku nak kau. Siapa yang lembah? Kau ni kamu enggak? Ini kamu kau, kamu. Kamu kau apa milih? Kalau lo kau, kau ada. Kau yang kau. Aku lelang kau, kau kau itu. Kau apa? Apa yang paling kau nak? Dari. Dari kau kalah nak kau. Pag dali kao niya, biyaan yung kao, mula kao na ko. Kali daw iyama ang kalbituro, na yung kamay. Nanam na yung pansit. Nadra! Kau nak berangkat mana kal? Nak ibu nak lagi ambil ni? Ambil ni. Kau ada sudan sila. Kalau tak ni nak musuh dah mana kalbin tu? Nolak kita. Ya sebut. Aku ada. Abang. Ayolah sabui ke dia malam mu. Dia malam takut cara emu ha. Ha? Ito na yung puso ang kayo. Mahurot na nini mo. Sudan. Eh. Ito. Agi kuha pa yung ako wag apel. Dito kamay. Ayaw. Mura. Oh, ano ko sudan o? Oh, hindi mo kuha. Ayaw.
Oh, my God. Finish na. Ayos na, Dante. Finish na. Finish na ako. Wala pa ko dahan. Mami, ay, kanina pinag-carry ko. Ko sa doon ni Mama. Okay na. Lagi, mukha ako naman ko. Ako naman ko tubig. Puno na, na-pull. Wala pa ako. Kampok ko. Babiyo!